Assalamualaikum. Kembali ke channel Cilik Kat Mana. So untuk video kali ni, cuba teka Cilik Kat Mana. Mestilah nak pergi stadium lagi. Demi lencana ni dah ada Encik Kat Man. Okay, malam ni, okay, so bukan malam ni, yes, malam ni kita perlawanan, akan ada perlawanan Malaysia bertemu Bahrain. So ini kali kedua Cilik datang untuk sesi qualifier ASEAN Cup. So cuaca hujan hari ni, tapi kita harap stadium tak basah lah. Harap base stadium tak kena hujan lah. Nampak macam macam terang je kat sana kan. Yalah, okey kan, tak gelap, tak hujan. So kali ni kita orang naik kereta, Cilik naik kereta pergi ke LRT Sungai Besi, cari parking kat situ. So kita akan naik LRT terus pergi ke stadium. Oh, kita dah turun parking nak cek LRT. Naik LRT pula pergi ke stadium KL. So LRT paling dekat adalah, oh bising kan, LRT Sungai Besi eh, satu stesen je. So kita boleh sampai awal, boleh lah shopping. Nak makan. So ni MRT, ada MRT dan LRT eh. So MRT ni bulan tahun depan baru siap. Eh, ni belum lagi? Ha, ni belum. So MRT satu separuh je. Separuh lagi tahun depan. Okay. Ben. Oh. Mana? Mana? Sini, sini. Putra Haid. Hai. Ali, Ali, Ali. Hari ni ramai sikit eh. Tak macam hari tu. So ada bukan 3 kali ganda. 3 kali ganda. So Cilik rekam. Oh. Okey, bagi dia rekam. Kali ganda eh hari ni, suara-suara penuh stadium. Aduh. Okey, kita dah berada di perkarangan stadium Bukit Jalil lah. So this is the true Malaysian fan. Hari ni penuh. Nampak. Nampak tu, this is carnival. Dijangkakan kalau tengok dalam berita tadi, diorang kata dalam 65,000 tiket lah. So kita nak lebih lagi. 80,000, 85,000. Yes, hari ni meriah. Hari ni meriah lah. Hari ni kurang sikit ni, hari ni best. Nampak lah. Okay, so kita nak cari Cilik, nak cari muffler dengan tengkolok warna hitam satu ataupun kuning. Tu Ciliknya mission kali ni. Sebab tu dah tak awal. Okay, okay. Jom. So Cilik nak cari topi, nak cari muffler dengan tenggolok. Mana tak ada, Cira, sini. Belah sana? Ya, makanan. So, ni belah ni makanan depan tu. So, kita orang pergi belah sana jap. Okay, eh, follow je. Cira bawa korang eh. Tengok, suasana di stadium. Hai, mana tenggolok ni? Oh, tu tenggolok kat gate tu lah, gate B lah. Oh, iya ke? Haa. Tu. Aju. Sini tak ada. Ada. Kita pergi atas lagi lah. Kita naik atas lagi. Temolok, temolok. Ya, yeah, ya, yeah, dah jumpa tenggolok. Temolok. Temolok. So sekarang ni pukul 6 suku eh.
Ngam suka petang boleh lah datang tengok, boleh tengok sebab terang lagi. Boleh shopping-shopping. Ah, ada tempat pula. Oh, kalau apa ni? Ubah benda tu bang. Boleh lelong sebelum ni. Lain sikit aja lah. 30 yang tu lelong 10. Ke 10. Ah ni ni. Ada. Ada cermin eh? Ada cermin tak ada? Cermin tak bawa. Tak bawa bang eh? Okey, tak bawa. Yang ni cantik? Yang ni paling cantik bang? Ah, cantik lah yang keras. Oh, ada keras eh? Kita belok ni mula-mula buat, baru buat tu. Baru belajar. Tak biar tak? Okey. Ada saiz ke satu? Okey, kita belajar. Okey, nampak ni. Cili dah dapat dah. Cira punya muffler boleh dapat kita tu. Muffler Altras Malaya tu. Nampak cantik lah, handsome. Pang 5 kan. So okay, Cili nak share ni sikit lah. Sebelum-sebelum ni kalau kita orang datang stadium, Burger Stadium kan, faham-faham lah. So sekarang ni pak, zaman sekarang ni dah berubah. Nampak dah. Semua kebab pun dia pakai yang berkualiti. Apa tu? Dia punya air pun dah okay. So sebenarnya benda ni berlaku sejak Tukang Si hari tu. So masa Cili datang stadium, walaupun Cili dapat tu dapat seat lah, dapat seat opening dengan closing lah. So masa tu kita orang terkejut lah tengok makanan-makanan stadium dah upgrade. So thank you kepada peniaga-peniaga. Tu jangan jadi tunjuk eh, jadi nak tunjuk burger tu, burger Peter. Kak daging mana kak? Kebab daging? Daging tak ada. Tinggal masak air, tinggal ayam. Oh, ayam. Tak ada. Tak ada juga. Tortilla ada. Daging. Tortilla. Daging tak ada semua. Kita ayam. Ya. Ambillah. Ambil dulu. Daging acil satu. Apa nama daging? Eh, okay. Tapi jangan risau, Cili ada senjata. Tada. Always prepare for the worst. Tapi tak kira je. Bro, ni tak ada ni. Aduh. Ha, satu. Okay. So, Cili memang bawa baju hujan. Berada dalam stadium. Sekarang ni kita tengah tunggu lah. Tapi Cili tunjuk lah, hujan tengah lebat sekarang sangat-sangat ni. Tengok depan tu eh. Lepas tu hujan lebat. Oh, dah macam sawah padi dah. Lepas tu sawah padi, tanah sawah padi.
tengoklah kalau game macam ni malam ni mungkin di hujan rahmat lah. Sebab kita nak lawan Bahrain. Bahrain tak ada hujan tu kan. Walaupun nama dia Bah, banjir dengan rain, hujan. Anjir lah. Aduh. Cila predict pun, predict berapa? Okay. Okay, hujan so kan? Kita come to prediction lah. Hujan kita bagi 4-2 lah. Malaysia 4, Bahrain 2. Uish. Cila bagi 2-0, 2-0. Yang akan skor Darren Lock. Darren Lock. Okay. Fawi. Fawi. Empat tu susah. Ha? Empat orang nak kena skor. Lagi dua orang main nombor 7. Oh, Faisal Halim. Miki. Di Paula lah. Di Paula lah bagi. Tak apa. Cilik teka 2-0. So, yang akan skor Darren Lock dengan Arif Aiman lah. Kita bagi Arif Aiman. Ah, okay, Cedid saja jalan-jalan tengok stadium. Oh, sini tak pergi, tak pernah lalu lah sini. Nampak ni. Ni dekat tengah padang. Hui. Seram tu. Seram. Oh, tak nampak game langsung sini. Nampak ni orang panggil apa? Dia punya screen. So Cedid duduk kat bawah sana tu. Dekat 115 kat bawah level 1. Oh, view berbeza eh. So Cedid belanja lah. Cedid belanja korang tengok eh. Tengok macam, kuat siap bawah ni. Seram. Seram dia bawah ni ada. Tak boleh gait. Nampak tu. Suasana di sini, tapi tak nampak apa pun. Okay, ni Cilik just nak tunjuk lah keadaan toilet dekat stadium eh. So, quite nice. Okay. Very good, clear, bersih. Bersih sangat. Okay, ni toilet dalam. Okay. Good Malaysia. Kedai-kedai jualan nampak. So rezeki lah. Hujan lebat tapi orang lagi ramai yang membeli. Semua makanan lauk-lauk semua habis. Cilik share, tengok lah. Oh, rezeki-rezeki. So kat dalam pun dah bermula eh. Lepas tengah Ultras dah bermula 30 minit sebelum sepak kick off. Okay, jom. Let's go. Oh, ada jual jersey eh. Jersey Malaysia daripada Alisan lah. Alisan barang rasmi FM. Oh, ini cantik ni. Oh, 179. 179 Malaysia punya FM. Oh, cantik. Tujuh. Oh, ori. Oh.
satu sama dah. Aduh. Aduh. Tak apa, tak apa. Come on, come on. Buat balik, buat balik. Buat balik. Game dah habis. Game okey ke game? So, ada rezeki lah orang kata kan, game ni. Kita leading, lepas tu tak sampai 2 minit, kena score balik satu sama. Lepas tu, penalti pula. Aduh, memang jadi macam itulah. So, itulah bola sepak. Eh. So, tak apa. Kita skip, sokong Malaysia. Suara pun dah hilang. Tengok Bangladesh nanti, harap-harap dapat menang besar. So dapat top 2 lah. Yang penting Malaysia kena menang besar. Malaysia kena menang besar. So ada chances lah. Itu je. Malaysia menang besar dengan harapan Turkmenistan menang dengan Bahrain. 1-0 dah lah. So insyaAllah kalau kita 6 point, semua 6 point, kita akan layak lah jadi group champion. So tengok ada rezeki ke tak. Kita ke Piala Asia 2023. Cik ni dah fikir memang nak pergi lah. Kalau ada Piala Asia dekat kat China ke, kita orang pergi. Amin. Amin. So, keep sokong Malaysia dan support channel Jelik eh. Bye. Jesse bang. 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 Jesse bang
Bangladesh tak datang lah.